menyampaikan ucapan seterusnya menitipkan amanat beliau sempena majlis kita pada hari yang bermakna ini. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Terima kasih Pengurusi Majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat pagi. Yang dikasihi, yang bahagia Pegawai Pendidikan Daerah Puan Rosita, yang dikasihi Tuan Haji Hatta, Focal Person Chairman dia, yang dikasihi Saudara Agam, Pengecam Mata Gelap, Yang Malaysia, yang berhormat Datuk Dr. Jaujan, yang berhormat Jamil, pegawai-pegawai pendidikan yang berhadir pada hari ini, pengetua-pengetua dan juga guru besar, pimpinan, hadirin yang dihormati sekalian dan anak-anak yang kita raikan bersekali pada hari ini. Panjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala di atas izin limpah kurnianya dapat kita bersama-sama pada pagi ini dalam hari yang penuh bermakna. Saya memohon ampun dan maaf, sepatutnya dianjurkan jauh lebih awal, tapi oleh kerana kesuntukan masa yang tidak boleh saya dapat elakkan, hari ini pun besok kena terbang Kota Kinabalu, usahanya terbang pergi Parlimen membahaskan rancangan Malaysia ke-13. Saya ada minta supaya saya ingin berbahas bukan hanya dalam sektor pendidikan, kesihatan, prasarana, masyarakat yang ada, khususnya bukan hanya di negara Malaysia, apatah lagi di daerah sempurna ini, di negeri Sabah, untuk kita membolehkan bukan hanya menikmati apa juga kemudahan, apa juga dasar yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Muhammad Anwar, Datuk Seri Anwar Ibrahim baru-baru ini dalam rancangan Malaysia ke-13. Dan saya juga telah bicara dengan Menteri Pendidikan Fadilah di Parlimen. Saya beritahu dengan dia ada sekolah-sekolah yang gaib di Sabah ini, ada tandas, tidak ada air. Saya bahaskan di Parlimen. Datuk Seri bagi senarai dengan saya. Saya bilang banyak peruntukanmu ini, jangan tidak banyak. Jadi bagi senarai dengan saya, pasal saya dapati di Banggi contohnya ada sekolah 10 yang ada tandas tapi airnya tidak ada. Mungkin mereka menggunakan sama ada air hujan ditampung ataupun menunggu tube well yang ada. Jadi kemudahan ini cukup penting. Bila bicara tentang pendidikan ini, saban tahun kita buat engagement. Dan saya juga telah bertemu dengan guru-guru besar sekolah rendah. Dan saya minta kerjasama dari Bapak Pendidik supaya libatkan apa juga program bukan hanya sekolah menengah, bahkan juga sekolah-sekolah rendah yang ada. Ya, ini penting kepada kita. Saya nampak penting diselaraskan. Walaupun saya sedar dan tahu keterbatasan, bukan mudah sebagai seorang insan manusia selaku pemimpin, bukan hanya memohon bantuan beasiswa dari pagi sampai semalam. Hampir 90% semua surat yang datang jam 1 pagi itu tentang sekolah, UMS lah, college di Kelantan lah, di Terengganu lah, di Kota Kinabalu, anak-anak kita. Itu untuk pendidikan. Tidak masuk yang minta izin sangkul, nelayan. Tidak termasuk orang yang minta jambatan. Lugu na jambatan Datuk Seri. Tidak ada jambatan di Kampung Panji. Ada di Larapan rumah roboh. Jadi kemarin saya di satu kampung Siasari minta lagi satu rumah dikasih baik. Mbak Puno Mengatuli manusia. Jadi bila orang itu tidak dapat tidur, saya wajib susah juga mau tidur. Pasal teringat rakyat saya juga tidak tidur. Jadi bukan mudah. Tapi walaupun mereka keterbatasan, bukan hanya dari segi keupayaan, keuangan, tapi saya selalu yakin, selaku insan manusia, selalu saya sebutkan, there is no obstacle in life
cannot be overcome if you have the will to overcome it. Tidak akan ada rintangan, masalah yang dihadapi oleh manusia, tapi kalau manusia mempunyai keyakinan, iltizam untuk mengatasi masalah itu, insya Allah kita akan percaya. Tahniah 400. Mula saya jadi ahli parlimen bukan 400, 000. Tapi kita berusaha bagaimana untuk memastikan supaya kita dapat tinggalkan. Dan ini kita perlu mempunyai pendekatan structural changes yang ada. Pasal itu saya mulangkan dengan bila saya mengambil tampuk pemerintahan, saya nyatakan dengan Tun Mahathir, saya nyatakan dengan Wan Aziza waktu itu banyak Perdana Menteri dan Perdana Menteri, saya akan wujudkan Kementerian Pelajaran di Sabah. Bukan berarti bila kita wujudkan Kementerian Pelajaran kita akan bertindih dasar. Tidak. Dasar yang di peringkat nasional kita ikut, kita tidak ubah. Tapi di peringkat Sabah kita memerlukan kemudahan asas yang jauh ketinggalan. Baru saja tadi Rosita beritahu ada perlukan bangku. Bukan hanya sekolah, kakak pun minta bangku, bukan minta meja. Saya pergi Pinantang, saya lewat satu kampung, di bawahnya itu perkampungan Dewan, di atasnya itu rumah kediaman Tan Sri Dompo. Bila saya masuk ke kampung, Datuk Seri tolonglah. Kenapa? Kami punya dewan ini bergelap. Sudah datang perayaan Pesta Manuai. Saya bilang kenapa bergelap? Dia elektrik belum dibayar. Ini live ini. Orang dengar ucapan saya. Saya bilang kenapa bil elektrik belum dibayar? Ada berapa bulan? 3.000. Saya terus bagi, kasih terang dia. Pasal kampung minggu depan Pesta Manuai, perayaan budaya. Kita tidak mengenal bangsanya, agamanya, daerahnya dalam kita ingin berkhidmat untuk membantu umat itu. Berulang kali saya nyatakan, semalam hampir 1,000 orang datang di rumah ini. Ada yang ketua cawangan, ada yang ahli. Boleh mengundi. Sebagian besar itu tidak boleh mengundi. Mbaknya, IC nombornya sudah kebakaran. Tapi saya selaku insan manusia, bukan saya kira dia boleh mengundi ataupun tidak mengundi. Pasal saya tahu ini merupakan insan manusia memerlukan bantuan daripada kita seorang pemimpin yang ada. Bukan saya kira dia boleh mengundi. Saya bagi sedikit-sedikit, bukan banyak, mungkin RM20, mungkin RM30. Dengan adanya duit yang sedikit itu, RM50, bolehlah bawa ke rumah untuk membeli beras dan gula dan ikan untuk anaknya makan itu. Itu jauh lebih baik sebagai seorang insan manusia merasa daripada kita hanya dihormati sebagai yang terhormat, yang dihormati berbagai amalan. Hadirin yang dihormati, begitu juga dalam sektor pendidikan. Jauh penting. Pasal human capital merupakan salah satu perkara yang cukup penting kepada bukan hanya sebuah negara, budaya, insan manusia. Pasal itu Allah Subhanahu wa taala selalu saya sebutkan, turunkan ayat yang pertama kepada Rasul itu, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca oleh mana Rasulullah itu pernah masuk pergi sekolah rendah, tidak pandai membaca ini, tidak pandai menulis, tapi disuruh dibaca. Amalai alimun nikop pada rendah. Lepas itu ini sejarah-sejarah. Pasal apa itu? Disuruh dibaca. Apa yang dibaca olehnya itu? Iqra, baca. Itu ayat yang pertama. Saya ulangi balik, selalu saya sebut. Lepas itu rentetan daripada ayat itu, Iqra itu diturunkan ayat. Inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadar khairun min alfi shahr tanazzalul malaikatu. Itu disebutkan. Lailatul qadar itu diturunkan dalam bulan Ramadan. Ayat
Lalu berkata, Quran ditaruh dalam bulan Ramadan. Buku, kitab diturunkan oleh Allah SWT. Itu yang disuruh Iqra bismi rabbikal ladzi, baca oleh ya Muhammad Al-Quran itu. Pasal apa Al-Quran? Terkandung di situ ajaran umat, bukan hanya dari segi ilmunya, bukan hanya dari segi moralnya, bukan hanya dari segi kepimpinannya. Di situ kandungan naskah buku pemimpin yang memimpin, rakyat yang dipimpin. Bukan cukup lengkap. Burung-burung pagi tadi sebelum sembahyang solat subuh, saya dengan Datin pas sudah bangun, berbunyi sudah apa itu? Burung ciping-ciping dia bilang. Di rumah di Bukit Kinabalu pun begitu. Mananya burung sudah peringatkan waktu subuh sudah datang. Bangun. Burung itu terbang dari satu pokok ke satu pokok. Tidak ada pokok mangga ini 20 tahun yang lalu. Tidak ada pokok pinang ini dulu. Tapi terkadang itu oleh kerana burung-burung terbang dari satu tempat ke tempat, dia makan, lepas itu dia buang. Dia punya najis, benihnya itu menjadi pokok mangga. Itu terkandung dalam Al-Quran itu. Sampai binatang diceritakan bagaimana kehidupan manusia disempurnakan. Pas itu disebut ad-din. Membolehkan kita belajar cara kehidupan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Baca, makan, doa itu. Lepas itu sudah makan kenyang, alhamdulillah, syukur alhamdulillah. Diajar kesempurnaan. Hubungan dengan istri saya bilang sama istri saya, aman pagi-pagi, nama turun tak? 8 tahun aurat begitu. Kadang-kadang itu ada itu, ramah begitu. Macam mana? Tidak ada. Saya sudah belajar banyak kitab. Saya baca buku saya, Datin tahu di rumah itu buku di Kota Kinabalu, buku di Kuala Lumpur. Saya baca macam mana, bukan hanya dari segi agama, dari segi kemasyarakatan. Asal itulah saya katakan ilmu pendidikan cukup penting, human capital yang ada. Jadi hadir di sini ada ketua-ketua cawangan, jangan kecil hati kalau banyak perempuan kepada pendidikan itu. Kadang-kadang bila dari pagi ke petang dan muslim dah tak kalipat pun injin sangkut kuiluah. Kadang-kadang ada guru-guru besar, sekolah rendah dan kusri, jangan lupa kami sekolah rendah, jangan hanya sekolah menengah. Kadang-kadang bila saya pula pergi Kota Kinabalu, kadang-kadang datang juga surat Universiti Melaya, macam-macam dan kusri, tolonglah bagi sumbangan. Ya, sedikit tidak banyak. UMS macam begitu juga. Ya, minta sumbangan. Dulu masa saya ketua menteri, saya bagi sumbangan hampir 20 juta, 10 juta ke 20 juta untuk fakulti pendidikan. Ya, kerana saya sedar tahu bahawa penting kepada kita untuk anak-anak kita lahirkan mempunyai ilmu pengetahuan. Jadi saya berharap agar sektor pendidikan, PDD dan timbalan dan semua jawatan kuasa dan juga dari focal person dan MRSM. Siapa ini dia minta peruntukan kadang-kadang bukan hanya di MRSM sempurna, MRSM libaran pun diminta di mana tempat. Jadi saya berharap usaha sumpah ini dan para ibu bapa dapat tingkatkan niat yang baik untuk membimbing anak-anak kita supaya mereka cemerlang dalam kehidupan sebagai insan manusia. Dalam usaha ini, saya juga berharap agar kejayaan yang dinikmati pada hari ini dapat kita tingkatkan. 400 tahniah Rosita dan semua para guru-guru besar dan PIBG dan anak-anak pelajar-pelajar yang ada. Ya. Mana mungkin guru besar, PPD, ibu bapa semua bertumpus-tumpus berusaha bukan untuk masa depan mereka, tapi untuk masa depan anak-anak sekolah.
akan menjadi satu insan manusia yang mempunyai ilmu pengetahuan. Dan saya juga berharap sebagai seorang pimpinan dapat kita melihat menstrukturkan supaya tumpuan galakan. Pasal itu saya sudah nyatakan, besok kita jadi kerajaan, saya akan lahirkan Kementerian Pendidikan balik. Dan saya pastikan keuangan mencukupi. Dan saya akan pastikan fokus macam mana supaya kita galakkan anak-anak muda kita daripada mana-mana daerah di seluruh Sabah, tidak mengira bangsanya, Cina, India ke apakah, ya, KDM-nya ke, supaya digalakkan mengambil jurusan-jurusan ilmu-ilmu pengetahuan yang bersesuaian. Kebimbangan saya datang berjumpa dengan saya, Datuk Seri, kami tidak ada kerja. Hari itu ada anak-anak, kamu buat apa? Aku buat perniagaan. Dari Tuaran, ini kampung Zedidin. Kami terpaksa buat kedai berusin sikit-sikit makanan. Jadi bilang, apa dia punya? Datuk Seri, kami tidak ada capital, bagilah 5.000 ringgit sikit. Jual di siring-siring, aku bagi 5.000 ringgit. Pasal itu saya beritahu, yang penting kepada kita, bimbing anak-anak kita di peringkat sekolah, ya, bukan hanya rendah, sekolah menengah, supaya mereka mengambil jurusan yang betul-betul selaras dengan usaha kita untuk membasmi kemiskinan. Dan saya akan cuba mengatasi masalah bukan hanya kemiskinannya, unemployment yang ada. Macam mana kita boleh mengatasi masalah pengangguran yang ada? Kita tidak akan boleh mengatasinya hanya kita dengan bagi duit saja. Itu akan dapat melahirkan insan manusia yang kita katakan very dependent society. Dahulu saya bersuara dengan rakan saya Datuk Najib, boleh bagi 1,000, 2,000. Tapi kalau kita bagi 1,000, 2,000, 2 kali sejak 1 tahun. Tapi kalau kita bagi peluang pekerjaan, dia dapat bukan 2 kali 1 tahun, 12 kali tiap-tiap bulan dia ada gaji. Employment is very important. But how can we create employment? But you must make sure, monetize, manfaatkan, go downstream, hiliran di Sabah, di Sempurna. Bukan tidak ada hiliran. Pelancongan ada, rumpai laut ada, seafood yang ada. Jarang kita jual tuna yellowfin. Kita ada tuna di Sempurna ini, banyak ini. Tapi orang Jepun makan tuna ini. Tapi kita kadang-kadang di Sabah ini mengimport ikan tuna dari Jepun. Kenapa tidak makan ikan tuna dari Sempurna? Tapi macam mana menternak? Kita kena ada pendekatan menternak ikan ini, bukan hanya kita tangkap tinggi laut. Kadang-kadang itu manusia, Datuk Seri, belilah izin sangkut. Apa izin sangkut kita boleh? Tak, orang meriki-riki dua. Yang kecil dia bilang, aku berapa? Yang ada 30 horsepower. Bilang berapa horsepower? Dia bilang 50 horsepower. Itu bukan kecil itu. Dia bilang ada 15 horsepower itu. Pemagai enjin sangkut, pemagai bot. Baina dia beli yang enjin sangkut, mengamuk di speedboat. Tapi kita tidak. Lautan di Sempurna ini cukup bersih. Masa saya kecil dahulu, saya terjun di laut itu, di custom itu, dengan pakcik saya, pakcik Ramli, anak nenek saya Umbuk Janji, ya, terjun di situ dengan abang sepupu saya Mahadi Alinda, berenang di situ. Laut itu bersih itu, tidak kotor itu. Tidak ada lagi yang restoransi Datuk Muhammad Gani. Bersih itu. Kalau kita pergi Sipadan, timur di laut itu terang itu, ikan itu boleh nampak itu daripada atas jambatannya. Maknanya kita boleh menternak ikan. Jadi orang tidak perlu izin sangkut yang besar-besar supaya pergi laut ternak di kawasan. We must have a proper planning. Kita kena ada rancangan. Pasal itu saya beritahu untuk memastikan supaya pelajar-pelajar ambillah jurusan. Apa dia? Kedoktoran. Apa dia? Accountancy. Apa dia? Engineering. Apa dia? Artificial intelligence yang ada. How do you communicate? Ya, kadang-kadang ini penting bagi kita bagaimana. Pasal kalau kita tidak bersedia pada hari ini untuk menangani masalah ini, ramai di antara rakyat di negara Malaysia akan jauh ketinggalan oleh kerana banyak pengangguran.
Pasal automation. Automation ini, penggunaan artificial intelligence lagi banyak pengangguran pasal tidak menggunakan manusia, menggunakan robot, menggunakan berbagai-bagai kaedah. Sampai Donald Trump contohnya kita nampak makan nasi lemak dalam YouTube. Saya tengok kadang-kadang, saya tengok orang lain macam-macam rupanya. Artificial intelligence can be very creative, but can also be very dangerous. We don't know how to make use of it. Kalau kita tidak upaya untuk ada kebolehan kita menggunakannya, memanfaatkannya, tapi kita selaku insan manusia jangan tolak. Modernisasi jangan tolak. We accept whatever it is, modern technology, whether artificial intelligence ataupun apa, tapi penting kepada kita untuk kita boleh adapt, menyesuaikan keupayaan kita. Dan di peringkat sekolah-sekolah, pelajar-pelajar yang ada pada hari ini, sesuaikan, buat pendekatan yang ada untuk membolehkan pelajar-pelajar besok keluar ada peluang pekerjaan. Saya tidak mau nanti besok sudah ada bachelor. Bachelor apa itu? Profesi dalam bahasa Inggeris, profesi dalam macam-macam itu. Tapi keluar dari universiti dan negeri kami belum ada kerja. Pasal tidak sesuai dengan pasaran, tidak sesuai dengan, kita jangan tunggu kilang di Sabah ini. Tidak akan ada kilang. Tapi macam mana kita boleh monetize dalam bahasa orang putih, manfaatkan hasil bumi yang ada di Sabah ini. Dahulu saya pergi Hong Kong tahun 90-an, saya makan di restoran. Bila saya makan di restoran, akan kerapu di situ, terkejut saya. Bila datang bil, satu ekor saja 600 ringgit satu ekor. Masang puna nombor pilak tu, kurang punya. Tapi di sana 600. Bila saya tanya dari mana kamu dapat? Daripada Malaysia. Ini enggak dari Malaysia itu, tapi lah Tuna. Saya pergi France, down south di France itu. Saya lawat kilang udang. Bila saya kilang udang, dari mana kamu dapat? Where do you get it from? Lepas itu bila saya tanya, udang ini kami dapat dari Malaysia. Dari mana Malaysia? From Penang. Aku tanya syarikat, lepas itu aku communicate, berhubung dengan kilang di Filipina. Where do you get this from? You export to France. We get it from Sabah. Dari Tawau, dari Sempurna, no. Potek min Peransa mangan udang min lahat itu buai. Dari Tawau itu, dari Sempurna itu. Jadi macam mana kita boleh manfaatkan itu? Ini yang kita perlu melihat, teknologi berbagai-bagai untuk keupayaan. Ya, pasal itu saya nyatakan besok kita jadi kerajaan, saya sudah laid out, kita akan buat kilang. Kilang bukan setakat boleh manfaatkan sumber laut yang ada. Ya, pasal itu saya sudah tekankan dengan Dr. Zamri, kawan saya, mantan Menteri Besar Perak. Zamri, buatlah satu universiti. Jangan buat di Kota Kinabalu, buat di Pantai Timur. Jangan buat di Sempurna, jangan buat ini, buat di Tawau itu. Sama ada berhubung dengan teknologi yang ada kekayaan kita, pertaniannya, sama ada perikanannya, agriculture sector, supaya kita boleh membimbing anak-anak kita, generasi kita besok nanti boleh memanfaatkan, bukan setakat itu. Ya, saya sudah maklumkan di Keningau, besok kita jadi kerajaan, saya akan buat kilang untuk buat jus nenas. Pasal di situ ada 5,000 tanam nenas. Di Tawau ini ada tebu ini. Ada tebu, kamu nampak di lapangan terbang Tawau itu tanam tebu ini. Bukan tidak boleh. Tidak ada tanah yang paling subur di Malaysia ini terletak di Sabah. Paling subur tanah di Malaysia terletak di Sabah. Yang paling subur di Sabah ini di Tawau. Di mana itu? Bukitnya itu musim British, dinamakan bukit itu Bukit Queen Hill. Dinamakan selepas Ratu Elizabeth. Lepas itu tahun 1993, 92
kita adakan perhimpunan Barisan Nasional di Tawau 95 saya ingat, 93. Lepas itu saya minum sarapan pagi dengan Tun Mahathir di Marga Polo Hotel. Imam Syafi'i, the land in Tawau is so fertile and the most fertile. Pasal apa? Tanahnya volcanic soil yang ada. Tanah volcanic soil. Mananya jauh subur kita punya tanah ini berbanding dengan Sarawak. Di Sarawak itu banyak peat soil. Kalau pasal kau tanam, dia punya pokok itu melurus. Kalau pokoknya kau tengok, kita punya pokok ini lurus, kau tengok itu pinang. Pasal tanahnya subur. Kalau ada tanah peat soil, you have to treat the land, the soil first. Before you plant any kind of plant, palm oil, coconut, pasal itu yang kita nampak. Sebagian besar daripada pokok-pokok yang ada, jangan pokok itu, you try to, pandai, condong ya. Pasal itu penting kepada kita untuk membimbing anak-anak ini sebagai biar masa depan yang bersesuaian. Saya galakkan yang ada SDPN masuk ke universiti, ibu bapa yang ada, Focal Point yang ada, PIBG yang ada, MRSM yang ada, galakkan mereka dididik untuk ambil jurusan yang bersesuaian, yang diperlukan. Besok keluar kerja menunggu. Apa dia? Accountancy. Ada. Dahulu tahun 90 berapa, anak Bugis dari Landatu. Anak Bugis datang dengan mamanya, pakai selipar lagi. Kesian dia. Mamanya bilang, anakku ini sudah dapat offer dari Sheffield University. Di London ini. Landatu budaya. Saya pun kecil, hampir susah hati saya. Kadang-kadang jadi tidak dapat beasiswa. Dapat. Bilang apa? Accountancy. Bila saya nampak saja, accountancy ini bagus ini. Lepas itu budaya itu dari Landatu saya bawa dia pergi Kuala Lumpur. Beli baju sujuk, kasut sujuk, belanja 60,000. Saya hantar duit, accepted dari universiti. Hari ini anak ini sudah keluar sebagai seorang accountant di Landatu. Lepas saja dia keluar, dia telefon Datuk Seri, boleh jumpa tak? Jumpa, kenapa ya? Aku mau cari kerja, aku mau tolong kau. Aku bilang jangan tolong saya, kau tolong kau punya bapak itu, mama. Pasal itu niat saya untuk membolehkan anak ini, bukan dikira bangsanya, bukan dikira, tapi dia insya Allah anak ini akan menjadi usahawan, dia akan boleh melahirkan peluang pekerjaan. Anak-anak yang ada, saya nakkan supaya jangan bergantung dengan jawatan kerajaan semata-mata. Ada kosong guru. Bila saya tanya, kau mau jadi apa? Guru. Menunggu si Ruzita pensiun lama lagi, masih muda. Kadang-kadang mau guru apa? Kau tunggu yang lain-lain si Adam, tidak ada lain. Bukan itu. Kita sebagai insan manusia, ada ilmu, you must be job creator. Sebagai seorang manusia, macam mana kita jadi job creator? Belajar keusahawanan, berdagang. Saya usahakan, ada peniaga daripada Pahang menjual kuih cincin. Tapi saya tengok dia punya packaging tidak berapa bagus. Kasih sesuaikan packaging dia, menarik. Letaklah gambar siapa kan? Ya. Mana-mana yang ada gambar orang-orang yang ada semangat, yang cantik, macam Datin Seri Punan. Bukan dia, mungkin bukan Siti Nurhaliza ataupun lain-lain, siapa-siapa ke yang ada, supaya menarik. Packaging is very important. Macam dulu di Sabah ini kita pernah luar koko yang terbesar di Malaysia. Hari ini tidak ada lagi. Pasal itu pejabat koko board di Tawau itu. Di situ pejabatnya. Tapi hilang sudah koko kita. Tapi macam mana koko hilang tu? Pasal kita tidak buat downstream. Ditukar dengan kelapa sawit. Bila tukar kelapa sawit, tidak ada sudah koko di Tawau di Sempurna. Kurang. Jadi macam mana koko ini boleh dijual? Di package. Dibalut dengan emas. Mudah-mudah itu saya punya cucu. Kalau saya bawa di kedai, itu yang ditunjuknya. Grandpa, you buy this. You must buy this. Bukan lagi dia minta, dia arahkan neneknya itu. Pasal nampak cantik package-nya, coklat. Coklat itu daripada koko itu. Packaging is very important. To attract pembeli yang ada.
Dan ini yang kita katakan, kalau kita sebagai seorang insan boleh menjadi peniaga, kita boleh lahirkan pekerjaan kepada orang-orang kita yang ada. Saya sudah bantu beberapa orang di Tawau. Dahulu pendapatan dia saya bagi bantuan masa saya KKW. Dia sekarang ini pendapatan dia sebulan RM60,000 satu bulan. Jauh tinggi daripada jawatan menteri itu gaji orang. Tapi menternak, tanam cili, menternak lembu, menternak ini dan ini dan antara, lepas itu dia berjuang. Kemudian cuma apa yang penting kita pastikan supaya apa juga bahan kekayaan diberikan di Sabah, kita kena monetize, mendapatkan modal sih. Pasal itu di Tawau itu saya sudah lahirkan satu kilang minyak masak dinamakan gas. Minyak masak itu kita punya minyak masak, ya. Dan saya akan lahirkan di Keningau, Onsoi, di Sandakan, Standard. Besok kita kerja, pasal saya mau bagi peluang pekerjaan kepada anak kita. Ini kelapa sawit kita punya minyak, bukan Petaling Jaya punya, bukan Salam punya. Mana ada di situ itu ada kelapa sawit sebanyak itu. Tapi kita mesti buat kilang di sini. Jangan kita beli banyak barang dari Kuala Lumpur, dari Singapura, daripada overseas. Pasal itu cost of living di Sabah ini terlalu tinggi. Pasal kita tidak bergantung. Kita bergantung dengan hanya mengimport barang. Tisu paper pun kita beli, dibuat dari mana? Dari Petaling Jaya. Kenapa dia sempurna dia boleh buat? Pasal tidak ada bahan dia. Macam mana tidak bahan? SFA itu 700,000 kayu akasia. Yang paling mahal kayu untuk membuat kertas yang berkualiti. Ya. Untuk buat kertas bukan hanya tisu paper, kertas untuk pemeriksaan, kertas untuk cabinet paper yang ada. Tapi itu sudah tidak dibangunkan. Hal itu kita punya negeri kita. Itu kita punya kayu kita. Kenapa kita hanya ekspor ke Jepun, ke China? Program mesti processing in Sabah. InsyaAllah ini dalam rancangan kita punya misi. Dan saya akan pastikan besok kita mempunyai kilang. Bukan hanya proses kertas yang ada, proses minyak masak yang ada, dan juga proses untuk buat tung gas Sabah yang ada. Pasal gas kita punya, minyak kita punya. Kalau Sarawak boleh buat, kenapa Sabah tidak boleh buat? Sarawak ada gas, kita ada gas. Minyak paling besar di Malaysia dari Sabah, bukan Sarawak. Gas yang paling banyak Sarawak, kita nombor 2. Masakan kita tidak boleh buat? Boleh buat. Kalau ada di Sempurna ini stesen minyak, apa namanya itu? Bukan Petronas, bukan Shell. Apa itu? Ada satu itu. Hah? Luar bandar punya Borak. Borak kah? Borak kan? Kenapa boleh stesen minyak Borak? Kenapa tidak ada stesen minyak Sabah? Kita wujudkan untuk membolehkan supaya peluang pekerjaan anak-anak kita. Kita punya minyak. Syarikat swasta boleh buat, kenapa kerajaan negeri tidak boleh buat? Ini penting kepada kita. Lahirkan anak-anak yang mempunyai ilmu pengetahuan, bukan hanya besok keluar dia mesti cari kerja. Mau jadi pegawai kerajaan, mau jadi pegawai daerah, mau jadi guru besar. Sebagian besar bila saya tanya, Datuk Sri kau mau jadi? Aku bilang kau mau kenapa? Datuk Sri aku mau jadi polis. Kenapa kau suka polis? Asal kau anak kau. Rupanya dia suka jadi polis pasal anak kau mengusinya. Buat perniagaan, ya. Dan saya akan pastikan besok nanti rancangan saya tidak lama lagi pasal ini pilihan raya semakin dekat. Dan saya sudah nyatakan saya akan pastikan Yayasan Sabah we must restructure, we must reform. Dan Yayasan Sabah mesti ada kekayaan. Dia akan mempunyai 1 juta hektar tanah daripada zaman Tun Mustafa ke mana duit. Dan saya akan pastikan supaya semua hasil ini masuk di Yayasan Sabah. Dan saya akan bagi beasiswa percuma kalau Yayasan Sabah dan duit untuk anak-anak kita masuk universiti. Cukup duit saja. Yayasan Sabah mempunyai keuangan yang mencukupi. Saya akan write off, mansukan pinjaman pegawai-pegawai kerajaan, sama ada yang berkhidmat, pension, yang ada utang dengan Yayasan Sabah pasal pinjam untuk belajar, I will write off semua hutang-hutang mereka. Begitu juga pelajar-pelajar Yayasan Sabah, ada pelajar-pelajar anak Sabah.
yang mempunyai pinjaman duit daripada PT-PTN. Kalau ada PT-PTN, anak-anak Sabah yang meminjam masuk universiti, lepas itu sudah graduan, berkhidmat di mana-mana, tapi utangnya masih ada, sewa rumah pun mereka mampu, sewa sisian kereta pun tidak mampu. Kalau cukup, itu yang saya katakan, syaratnya mesti kita restruktur Yayasan Sabah. Dan kita mau Yayasan Sabah mesti banyak duit, jangan orang lain yang banyak duit. Ada orang lain banyak duit, dibeli saya punya YB. Ini kami, ini duit kita simpan Yayasan Sabah, bagi bantu anak Sabah, bagi bantuan. Dan saya akan write off pinjaman PT-PTN anak-anak Sabah. Sama ada yang masih minjam ataupun yang sudah berkhidmat, supaya itu tidak membebankan mereka. Ini penting kepada kita untuk memastikan supaya anak-anak ini mempunyai kebolehan di masa akan datang sebagai insan manusia. Dan di samping itu kita tidak mau jadi bebanan kena utang yang ada. Besok saya akan berkumpul, berbahas. Saya akan bangkitkan. Kita sudah bagi dengan Felda 200.000 ekar tanah untuk menjadi peneroka di Sabah. Hari ini di Sabah hanya mempunyai 1.650 peneroka. 1.600 sejak peneroka. Dari 200.000 tanah yang kita bagi kepada Felda, kenapa 1.000 saja lebih? Membasmi kemiskinan. Semalam saya berjumpa, bila saya pergi jalan di Ikunang, ada orang daripada Felda datang. Saya bilang, macam mana kamu? Felda, saya peneroka dan semua. Aku bilang, betul ke kamu ini ada berhutang? Ada yang berhutang, ada yang tidak berhutang dan terus. Tujuan untuk membantu peneroka supaya basmi kemiskinan mereka. Supaya mereka ini, supaya ada kehidupan jauh lebih baik. Pasal itu, Datuk Haji Saleh masa berjaya bagi tanah sampai 200.000 di Kelabakan, di Umas-Umas untuk bagi tanah. Kenapa 1.600? Saya akan bahaskan ini besok lusa di Parlimen untuk supaya kita tekankan kerjasama. Ini tanah kami bagi kepada Felda. Kenapa tidak buat kemajuan untuk membolehkan banyakkan peneroka? Saya sudah maklumkan dahulu dengan Tan Sri Yusuf Noh. Masa dia pengurusi Felda dahulu, lama sudah itu. Banyakkan peneroka yang ada. Dan jangan bebankan dengan hutang mereka. Ini membimbangkan saya. Daripada 200.000 tanah yang ada, yang lain diisi dengan peneroka 1.000 lebih. Yang lain sebagian besar tanah, siapa yang mengurusnya? FGD. Subsidi Felda yang ada masuk dalam bursa saham Kuala Lumpur. Bangunan Felda mencakar langit di Kuala Lumpur, bangunan FGD juga mencakar langit di Kuala Lumpur. Kamu buat bangunan di Kuala Lumpur, bukan ada peneroka di Kuala Lumpur. Yang adanya di Tawau, yang ada di Ladatu, yang ada di Pahang. Kenapa tidak di luar bandar? Dekatkan kemudahan ini untuk membolehkan peneroka boleh sampai kepada pejabat-pejabat pengurusan peneroka-peneroka yang ada. Bayangkan mau mengatasi masalah peneroka, Datuk Sri minta tolong sikit boleh kah? Kenapa aku mau pergi KL? Kenapa kau pergi KL? Aku mau terbang Asia tiketnya. Tolonglah sikit. Kalian nasab, tiket kita aja nasab. Bukan hanya membantu guru-guru, bukan hanya membantu pelajar-pelajar, sampai tiket ke Pulau Meang pun dibantu. Dalam itu bulan-bulan muka sulatnya. Tapi saya suka bukan apa, hatta saya suka kamu bergerak, bukan meminta untuk kamu minta untuk umat. Pasal ini saya selaku pemimpin. Gunakan saya. Jangan tidak gunakan, jangan kamu segan. Saya sokong kerajaan, persekutuan, pendidikan di bawah kami, kerajaan, perpaduan yang ada. Gunakan saya untuk bersuara, minta dengan menteri-menteri ini. Senarakan mana sekolah yang daif, mana sekolah yang ada tandas tidak ada air, bagi dengan saya. Dibanggikan, disandarkan kau untuk bolehkan supaya kita salurkan pasal Kementerian Pelajaran mempunyai peruntukan 50 bilion dalam belanja awal tahun ini. Dan kita mau supaya duit yang ada kita luluskan di Dewan Rakyat, jangan hanya digunakan di Semenanjung.
Jangan hanya digunakan di Kuala Lumpur. Gunakan duit yang ada untuk di kawasan rakyat yang memerlukannya itu. Akhirnya tidak ada. UMS ini bukan jabatan negeri, persekutuan punya. Tidak ada air. Anak kita minta, tolonglah kami tidak ada air. Masuk di tandas, mau mandi, mau minum pun tidak ada. Surat diantar, tidak diselesaikan. Datang pergi pejabat, tidak diatasi. Berdemonstrasi, ditangkap, disiasat. Umpama saya berbahas di Dewan, anak minta kepada bapak, Pak, tidak ada air, aku mau minum. Masuk dia dalam penjara, siasat. Bapak apa ini? Kemana kita mau mendidik anak kita? Ini anak kita, anak Sabah, anak Malaysia ini yang datang belajar di UMS yang memerlukan bantuan daripada orang tua macam kita pemimpin. Masakan kita terus siasat mereka. Inikah caranya kita mentadbir negara ini? This is basic necessity in life, that you need to resolve the problem. It is not only the state problem, it is not only the federal problem, it's human problem that need to be resolved by the leaders in this country. Itu yang penting kepada kita. Jangan kita berganjak dari kita bersuara untuk membolehkan rakyat dapat dibantu. Jadi PPD, timbalannya PPD, dan juga hujatan kuasa guru-guru, pengetua-pengetua, guru-guru besar sekolah rendah. Kalau saya tidak dapat datang, mungkin Datuk Jauh boleh, mungkin si Jamil boleh. Pasal saya ini banyak kerja juga. Hari-hari, sudah 6 tahun ni. Datin pun tanya, kau rehat semalam, dia bilang, kau tidurlah. Apabila masih ada punya orang di luar ini. Kadang-kadang tidak apa, saya ini mau beramal. Kita doa dengan Allah SWT, mudah-mudahan amanah kita mendapat keridhaannya. Yang penting kepada kita selaku insan manusia, selagi ada tenaga, selagi ada usia untuk kita berkhidmat, kita bantu sedaya yang kita mampu untuk membolehkan supaya anak-anak kita dapat kita lahirkan. Bukan hanya sebagai seorang insan keluar dia mesti cari kerja di jabatan kerajaan. Lahirkan keusahawanan sebagai seorang usahawan. Boleh, bukan tidak boleh. Ya? We can be as an usahawan. Ya? Ini penting kepada kita untuk membolehkan supaya anak-anak kita mendapat peluang pekerjaan dan juga kehidupan yang jauh lebih baik. Jadi hari ini, alhamdulillah, pasal saya berjanji dahulu tidak ada TV dan smart TV saya sudah sediakan untuk semua sekolah-sekolah. Tapi saya bimbang ada TV-nya, elektriknya tidak ada. Saya sudah beritahu, saya akan struktur bekalan elektrik di Sabah dalam jangka masa yang panjang. Saya akan buat dam di Segamat. Hydrogen dam dan empangan ini akan membolehkan mengeluarkan air, mengeluarkan bakalan elektrik yang mencukupi dan juga hidrogen jauh baik dari bakunya. Dan ini membolehkan kita termasuk di Kinabatangan, dan itu saya akan spell out dalam usaha visi saya sebagai seorang pemimpin untuk menyelesaikan jangka panjang. Kita tidak boleh atasi jangka pendek. Jangka pendeknya saya sudah beritahu masa saya ketua menteri, dalamkan the dam Bintuarani Babakung yang ada, disambung air seluas mungkin, sebanyak mungkin untuk sementara waktu mengatasi masalah yang ada. Jadi ini di antara langkah-langkah jangka panjang, jangka pendek, insyaAllah. Bukan kita tidak ada pengalaman. Saya sudah ada bagi pengalaman 30 tahun sebagai seorang pimpinan, bukan hanya 10 tahun menjadi pegawai kerajaan negeri Sabah, 30 tahun sebagai seorang pimpinan, setiausaha politik, setiausaha parlimen, timbalan menteri-menteri. Dilahirkan itu Ulu Albab itu. Idris Joso masa itu pengurusi, lahirkan di Malaysia ini. Saya mau jangan hanya anak itu ada ilmunya, tapi Ulu Albab belajar. Pasal itu ada moral value ni. Sebagai insan, orang graduan mesti ada moralnya. Jangan kita ada sekolah, tapi kita kenakan ilmu kita bom, mencipta teknologi bunuh orang. Tidak boleh. Gunakan ilmu yang ada untuk melahirkan kehidupan jauh baik yang ada. Dan saya juga dipahamkan tadi permohonan daripada fokus apa itu? Fokus kan? Fokus apa namanya fokus itu?
focal person, PBKS. Apa PBKS? Persatuan Ibu Bapa di Sempurna. Dia minta duit tadi peruntukan. Seingin dari atas tadi itu minta izin sangkut. Di atas tadi minta jambatan Naluhu apa. Kemarin minta rumah di Pahat, Siasari, hingga Siasari. Rumah pun Aluhu, Malarakan. Jadi insyaAllah jangan bimbang sangat. Datang hari ini saya luruskan peruntukan untuk vokal RM20.000. Ya, 20. Ya, keberapa? Ya, sebelum saya balik di Kota Kinabalu, kau ambil duit. Ya. Jadi pastikan gunakan duit untuk vokal point supaya dimanfaatkan, menjelajah ada di situ orang-orang kita mendapatkan. Ya, jangan gunakan duit. Kamu undi sama undi, tidak undi sama saya itu tidak penting. Yang penting saya mau melihat anak-anak kita dapat lahir sebagai insan manusia mempunyai ilmu pengetahuan. Bimbing mereka dengan insan manusia yang mempunyai akhlaknya dan juga masa depan yang jauh baik. Jadi saya tidak mau panjangkan ucapan saya. Lepas ini adalah di acara SMK kan? Saya tidak tahu di mana ni, SMK Abdullah apa kan? Ya. Jadi ada tempat yang insyaAllah lepas ini saya berharap sungguh supaya semua pelajar-pelajar yang ada gunakan manfaatkan, masuk universiti. Tidak dapat di UNS, di Universiti Melaya. Tidak dapat di Universiti Melaya, tengok universiti-universiti yang lain. Ya? Dan saya yakin bahawa kita akan melahirkan. Hari itu adik saya Datuk Yusuf sudah, masa dia jadi Menteri, Timbalan Menteri Pengajian Tinggi, sudah digerakkannya untuk meluluskan satu sekolah tuning dengan universiti dari China. Ya? Dan ini kita akan wujudkan. Dan ini jangan bimbang sangat, ini daripada China. Ilmu ini bukan mengira. Asalkan ada ilmunya, anak itu belajar, ya, mampu. Dan kita mau supaya mereka ini akan lahir sebagai insan manusia yang mempunyai pengetahuan. Di masa akan datang, kelak nanti boleh mereka pasarkan ilmu yang mereka perolehi. Hadirin yang berhormat sekalian, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada PPD, jawatan kuasanya, timbalannya, dan pengetua-pengetua, guru-guru besar, si Hatta, si Aldam, dan semua yang hadir pada hari ini untuk memberikan kita dapat meraihkan anak-anak kita. Dan ini sebahagian daripada orang bilang just to incentivize, mendorong kami sebagai bapa, mendorong anak-anak, galakkan, cemerlang dalam pendidikan, jangan putus asa. Jangan bilang kita datang dari Sempurna, tidak boleh kita cemerlang. Bayangkan hari ini, PPD sudah cakap 400. Maksimum dia berapa? 500. 4. Oh, maksimum sudah. Tidak ada lagi 500. Alhamdulillah. Maknanya Sempurna is one of the best place dari segi pendidikan. Tapi dalam pada itu juga saya berharap dalam membimbing anak-anak, jangan ada berlaku kejadian yang kita tidak ingini. Bukan setakat tidak bermoral, bahkan juga dari segi keselamatan. Kejadian yang ada di Papar baru-baru ini membimbangkan saya. Saya tidak menuduh siapa-siapa, ya. Cuma kita tidak mau nanti kes seperti apa yang berlaku di Ladatu. Buli sana, buli sini, meninggal sampai dihukum pelajar-pelajar lain. Ya. Jadi kita berharap supaya perkara ini kita tangani dengan baik. Kalau ada kejadian, kalau tidak ada kejadian, alhamdulillah. Ya, pasal itu kemarin saya nampak, saya baca ibunya telah minta supaya diotopsi badan anak ini. Mananya ada keraguan ibu bapa ini. Tapi saya minta dengan pihak yang berwajib siasat sedalam yang mungkin, sebaik yang mungkin. Kalau ada kebenaran, apa faktanya, kebenarannya, lahirkan, atasi masalah. Jangan ada usaha-usaha seumpama ini yang berlaku di peringkat sekolah-sekolah. Ya, saya juga pernah jadi pelajar di Victoria Institution di Kuala Lumpur. Kadang-kadang ada yang berbuli-buli. Saya tahu itu. Tapi saya ini belajar silat. Jadi orang tidak berani untuk membuli saya. Walaupun badan saya kecil itu. Ya. Jadi ini yang penting kepada kita supaya gunakan sekolah, gunakan institusi pendidikan sama ada di peringkat rendah, di peringkat menengah, di peringkat universiti yang atas ini untuk melahirkan insan manusia yang berilmu,
yang bermoral, yang mempunyai akhlaknya. Bukan tempatnya anak ini dilahirkan bukan hanya dengan ilmu, besok nanti dia buli. Masuk dalam gelanggang luar sana sebagai usahawan, sebagai peniaga, sebagai ahli politik apakah. Kerjanya lain, tidak baik. Jadi baik kita bimbing di peringkat rendah, di peringkat menengah, di peringkat PIBG. Jadi saya kerjasama di antara sekolah rendah, PIBG, Datuk PIBG, Datuk PIBG, mudah-mudahan doakan Datuk. PPD yang ada. Ya, jadi PPD saya minta kerjasama, pastikan supaya sekolah menengah, sekolah rendah yang ada. Kadang-kadang sekolah rendah ini jumpa dengan saya tapi segan-segan. Jangan segan. Saya pemimpin di sini. Jangan bimbang. Ya, saya tidak gunakan itu sekolah rendah itu untuk kepentingan politik saya. Saya gunakan ini untuk melahirkan insan manusia yang ada kemuliaannya, yang lahir sebagai insan besok nanti keluar dari sekolah. Macam mana saya sebagai anak orang kampung, dilahirkan di kampung Bugul. Di kampung Bugul. Tahun 50-an saya dilahirkan. Tidak ada baju itu, tidak ada tompak pakai. Miskin. Belajar saya di sekolah rendah GEPS, Government English Primary School. Guru saya ada yang datang dari Singapura, Jafar Morris namanya. Ya, macam-macam ini. Disuruh saya belajar bukan pandai cakap English, lantitis falling down. Apa lantitis falling down? Rupanya London Bridge falling down. Udah belajar dulu, manalah kita pandai cakap English. Tapi oleh kerana kita dibimbing oleh para guru, dan hari ini ya, bukan berarti kita sebagai insan manusia tidak ada kemuliaan. Ada kemuliaan. Untuk sebagai seorang insan manusia, orang bilang jangan lihat dari segi, oh saya tidak mampu. You must have the will. Mesti ada keyakinan. Anak-anak mesti yakin pada diri, saya boleh percaya. Cemerlang. Tapi jangan hanya cakap, mesti ada amalan, mesti kerja, baca buku. Saya ini sampai sekarang baca buku, di kapal terbang baca buku. Dalam rumah sebelum saya tidur, saya ada pen di siring meja saya, dah 10 tahun. Saya baca, kadang-kadang saya baca Yasin, kadang-kadang saya baca buku. Baca buku. Pasal saya tahu, bukan saya sebagai seorang manusia, walaupun sudah ada ilmu, tidak mencukupi. Ya. Yang doktor yang mana ini? Bukan daripada Universiti Maya. Dari Universiti Netherlands. Dari Eropa yang bagi anugerah sama saya. Ya. Dia anugerahkan. Pasal apa? Dong tidak. Pasal saya bekas mantan pengerusi Commonwealth Parliament. Ahli-ahli parlimen satu dunia. Negara-negara di bawah British. Pejabat saya di England, di London. 3 tahun jawatan saya pegang. Waktu itu saya Menteri Perdagangan Dalam Negeri 2023. Pasal apa? Dong nampak bagaimana saya pergi Tanzania, saya bantu sekolah orang Afrika. Saya pergi tahu Petronas, bagi bantuan sekolah-sekolah dengan ambil minyak mereka, kekayaan mereka di Afrika ini. Presiden Tanzania ada di situ. Dan saya beritahu bagi bantuan. Give them. Don't just take the wealth from them, but assist them. That's how kita link up with international community. Supaya hubungan negara kita, hubungan agensi kita dapat lihat. Dia ada CSR dia. Bantuan kepada masyarakat. Bukan hanya kita ambil, tapi kita bagi. Seumpama yang ada pada hari ini. Mana mungkin boleh saya jadi yang berhormat kalau tidak ada orang sempurna mengundi. Si Adam, si Hatta, Rosita, semua ini guru-guru besar yang ada. Ya. Tidak mungkin saya sebagai seorang insan manusia kalau tidak ada guru saya ajang sama saya. Sebagai seorang anak, sebagai seorang pelajar waktu itu. Alhamdulillah, saya berharap kepada pelajar-pelajar yang kita ikat belajar dan bersungguh-sungguh. Dan jangan lupa ibu bapa, jangan lupa para guru-guru, ya, yang telah banyak membantu kita. Anak kadang-kadang bila dia sudah guru meninggal, waktu saya di sekolah rendah ada nama guru saya, Cikgu Kisun dari Bulgaria, Cikgu Alusin, abang saya. Mereka meninggal, Cikgu Kisun punya mayat itu, saya datang ke Sempurna, saya usung mayatnya itu. Pasal saya kenang jasa mereka itu. Ya, Cikgu Kusin Mijau. Ya, bukan orang lain, tapi kita kena mengenang jasa.
guru-guru, pegawai-pegawai yang membantu kita, para ibu bapa, bimbing anak-anak masing-masing. Terima kasih banyak PPD dan semua jawatan kuasa yang ada untuk telah memberikan jawatan kuasa melahirkan acara kita pada hari ini untuk membimbing anak-anak kita. Mudah-mudahan ada kereta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Selamat berjaya, mudah-mudahan kita akan menjadi satu daerah yang mampu melahirkan anak-anak jauh cemerlang walaupun banyak keterbatasan kita di peringkat akar umbi, tapi kita mampu untuk melahirkan anak-anak yang cemerlang 400. Tahniah. Sekian wabillahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit penghargaan dan terima kasih.